So hari ini target saya nak habiskan discuss tutorial 7.3 solutions of trigonometric equations. Okay, so kiranya kita habiskan discuss tutorial lah untuk 2 jam ni. Okay, kalau kita habis awal then kita boleh berhenti awal lah, before pukul 4 dah boleh habis. Tapi kalau kita nak bincang betul-betul satu-satu then kita boleh sampai pukul 4. Okay, sebab kalau tengokkan soalan dia tak banyak, cuma panjang sikit dalam kerja dia. Okay, so jom kita start. Alright, so untuk soalan chapter 7.3, dia ada 13, 14, 15, 16, 17, 18. So ada 6 soalan semuanya. Okay, so antara soalan-soalan ini, yang mana awak rasa paling mencabar? Mana? This one ke? 13, Miss. Berapa? 13. 13? 17. 17. 17, okay. Yes. So kalau tengok dekat sini, awak cakap soalan 17 Okay, so yang lain? 14 mencabar bahagian proving lah, tapi 14 untuk mencabar? mencabar bahagian proving tak? Mencabar Lepas tu bahagian dapat proving 14. Okay. So proving tu sebenarnya senang je. Sekali awak dah prove tu, everything will be easier. So proving tu je sebenarnya part yang maybe menjadi masalah untuk awak, correct? Okay, so 14, 17, kalau tengokkan kat sini 14 dengan 15 lebih kurang. Soalan dia lebih kurang. So nombor 13 dia basic saja. Nombor 16 dia menggunakan substitution of T. So nombor 16 guna T equal to tan theta over 2. Okay, so nombor 17 dengan nombor 18 dia lebih kurang juga. So dua-dua ni kita akan gunakan R cos theta plus alpha ataupun R sin theta plus alpha. Okay, and then itu saja. Okay, so maksudnya sekarang kita fokus on discussing soalan nombor 14 dan nombor 17 dulu. Okay, lepas tu baru kita tengok yang soalan-soalan lain tu. Okay, so before saya nak discuss soalan-soalan ni, berapa tadi soalan 14 dengan 17 kan? So 14 and also 17. 17 is here. Okay, so hari tu saya ajar sampai kuadratik sahaja. So yang awak belajar sendiri adalah substitution of T and also R cos theta, R sin theta plus alpha. Okay, so sekejap saya tulis kat sini. Kita tambah page. Okay, so untuk yang T substitution tu, dia sebenarnya datang daripada formula half angle. Okay, so saya yakin awak yang itu awak dah memang mahir. Okay, tapi saya tak nak awak hafal dia punya triangle. Saya nak awak faham macam mana datangnya setiap sisi triangle tu. Okay, so dia mesti akan datang daripada, first kita akan ada tan theta is equal to theta over 2. Macam ni ke cara tulis dia? Saya lupa lah. Sekejap ni. Let's take a look at the notes. Notes chapter 7. Okay, so the substitution dia akan start from tan theta. Okay, T equal to tan theta over 2. Okay, sorry. So dia akan start from T equal to tan theta over 2. So we have T equal to tan theta over 2. Okay, awak kena substitutekan T equal to tan theta over 2. Okay, so awak kena gunakan formula half angle untuk awak gunakan this T. Okay, so sebutkan dekat saya formula half angle tu apa? Tan theta equal to, I think it's 2 tan theta over 2. Bahagian atas dia, bahagian bawah dia 1 tolak tan square theta over 2. Betul tak formula saya? Is this correct? Betul. Betul Okay, good. Alright, so daripada sini kita dah gantikan, kita nak let T equal to tan theta over 2. Okay, so meaning that awak kena gantikan everything yang ada tan theta over 2 ke dalam ini. Okay, so kita akan gantikan yang bahagian atas. Awak akan dapat 2T. Okay, and then awak punya denominator dia akan dapat 1 minus T square. Macam ni. Okay, so daripada sini kita tahu tan adalah toa, opposite over adjacent. Meaning that
Yang atas ni adalah opposite. Okay, yang bahagian bawah adalah adjacent. Alright, so daripada sini awak boleh lukis satu triangle, right angle triangle. Okay, this is a right angle triangle. Okay, let's say this one is theta over here. Okay, so your opposite is 2t and then your adjacent is 1 minus t square. Okay, so sekarang apa yang awak perlu cari adalah awak perlu cari dia punya hypotenuse over here. Okay, so hypotenuse kat sini kita boleh cari menggunakan teorem Pythagoras. Okay, so bila awak kira-kira gunakan teorem Pythagoras, so awak akan dapat hypotenuse awak as t square plus 1. Okay, so saya nak awak faham benda ni. I want you to understand this thing. Okay, saya tak nak awak hafal saja. Maksudnya awak hafal kat sini adalah 2t, sini adalah 1 tolak t square, this one adalah t square plus 1. Tidak, saya tak nak awak hafal sahaja, saya nak awak faham macam mana datangnya this every side of the triangle. Okay, boleh? Alright, so jangan hafal begitu sahaja, so you need to understand also. Alright, so itu adalah t equal to tan theta over 2. Okay, so ini adalah cara yang pertama. Okay, so cara yang kedua is awak kena tukarkan awak punya expression into r cos theta plus alpha or r sin theta plus alpha. Plus alpha. Macam ni. Okay, so kedua-dua method ni awak akan guna bila awak ada satu soalan yang contoh dia macam ni. So let's say awak ada 3 sin theta plus 2 cos theta equal to 2. Like this. Okay. So kalau awak tengok kepada soalan ini, if you take a look at this question over here, awak boleh guna tak identity ataupun double angle formula, half angle formula untuk solvekan dia? Tidak. Tidak kan? Okay, so that's why kita akan guna sama ada cara yang pertama menggunakan substitution of t or awak kena guna this one. Okay, so bergantung kepada apa yang soalan minta untuk awak solvekan this kind of question. Okay, so kita tengok kepada contoh soalan. Contoh soalan tutorial yang this one. Okay, so kalau awak tengok dekat soalan tutorial yang ini. Okay, so untuk yang ini dia adalah basic trigonometric equations. So yang ini kita boleh solvekan dia directly je. Awak tak perlu pun nak guna t substitution, awak tak perlu nak gunakan identity or any other thing. So yang ni boleh terus solve. Okay, yang ini pun sama. Dan ini pun sama juga, cuma awak kena guna compound angle. Okay, yang this one awak boleh jadikan dia sebagai quadratic. Okay, tapi kalau awak tengok kepada soalan nombor 16, 17 and also 18. Okay, so soalan-soalan ini adalah contoh soalan yang awak kena gunakan sama ada t ataupun yang r cos r sin tu. Okay, sebab kita tak boleh nak guna identity, tak boleh nak guna half angle. Kita tak boleh nak satukan dia punya trigo tu menjadi satu function sahaja. Okay, dia akan terpecah menjadi dua function yang berbeza, proses tambah dan tolak. Okay, so that's why macam tu. Okay, so nanti kalau awak tak faham, awak tanya saya balik. Ni adalah saya macam nak terangkan je kenapa awak belajar dua benda ni. Okay, so itu adalah pengenalan kepada these two methods. Alright, so let's go into our tutorial questions right now. Okay, so soalan nombor 14 dulu. Alright, sekejap, soalan nombor 14 tadi kawan awak cakap ada problem dekat part proving sahaja kan? So part yang solving okay tak? Okay. Okay. Alright, so kita teruskan ke soalan lain dulu lah. Andy minta soalan nombor 21 Okay, kita tengok soalan nombor 17 dulu. Alright, so soalan nombor 17. Okay, so baca dulu soalan. Dia cakap kat kita express. So soalan cakap express 5 sin theta plus 12 cos theta in the form of r sin theta plus alpha. Okay, so ini adalah first part of this question, number 17. Okay, and then dia cakap dekat situ, dia nak kita bagi angle dalam bentuk degree up until 1 decimal place only. Okay, so contohlah kalau awak ada 16.7865. So dia nak 1 decimal place sahaja. So jawapan awak adalah 16.8 degree. Okay, so awak bundarkan dia. Alright, so jom kita tengok macam mana nak buat soalan ni. Okay, so first part kita kena express dulu. So awak buat dulu yang ini. You take this one and you equal it to this one. Okay, so awak akan ada
5 sin theta plus 12 cos theta is equal to R sin theta plus alpha. Okay, macam ni. Alright, and then kita akan expand yang this one on the right. Okay, so you expand this one by using compound angle formula. Okay, so compound angle formula untuk sin. So awak akan dapat R sin theta cos alpha plus with R cos theta sin alpha. Macam ni. Okay, so daripada sini kita boleh compare actually. So we compare this one with this one on the right that we have. Okay, so mana yang sama? Kita tengok kepada term yang pertama dulu. So pada term yang pertama, kita ada sin theta dekat sini. So awak akan ambil term yang ada sin theta, which is this one. Okay, bila compare these two, apa yang kita akan dapat is 5 equal to R cos alpha. This one will be your first equation. Okay, and then the next one kita compare. So kita comparekan cos theta dekat sini. Sini pun ada cos theta. So apa yang kita dapat from that is 12 is equal to R sin alpha. This will be your second equation. Okay, so kita dah ada dua equation dan apa sebenarnya yang kita nak cari? So kita punya goal from here is we want to find what is R. You want to find what is R and also what is alpha. Okay, kita nak cari R apa and alpha tu apa. So that nanti bila kita dah dapat, kita akan masukkan dia balik dalam kita punya equation ini. Okay, so sekarang daripada sini apa yang awak boleh buat untuk cari alpha is, okay, so kita tahu bila sin over cos dia akan dapat theta. So awak akan buat 2 over 1. Okay, so equation nombor 2 dibahagikan dengan equation nombor 1. So the first one awak akan dapat 12 over 15. On the left hand side you will get 12 over 15. Okay, and then equal to, so you have R sin alpha over R cos alpha. Okay, so R dengan R kita cancel out. And then sin over cos is tan. So you will have tan alpha equal to 12 over 5. Okay, so alpha sama dengan berapa? What is alpha equal to? 67.3. 67.3 degree, betul? Okay, so ini adalah soalan nombor 17. Sekejap 67.4 ke 63.7? 67.3. 67.3. Okay, so tadi soalan minta dalam bentuk ni kan only one decimal place. So awak round off your answer. You will get 67.4. Okay, betul. Alright, so 67.4 is your alpha. Okay, so daripada sini awak dah ada alpha. Okay, so and then kita boleh cari nilai R kita pula. Okay, so daripada video kalau awak tengok, dia ada satu cara yang kita boleh guna untuk cari R, which is you tambahkan 1 square and then tambahkan dengan 2 square. Okay, so sebab apa kita nak tambahkan dia? Sebab kita nak gunakan satu equation identity in which bila kita ada sin square plus cos square, dia akan jadi sama dengan 1. Okay, so you will have 5 square is 25. Okay, and then you will have R square cos square alpha. Okay, and then the equation, second equation will be 144 is equal to R square sin square alpha. So sekarang kita tambahkan dua-dua ni. Okay, so awak akan ada 169 is equal to R square in bracket of cos square alpha plus sin square alpha. Okay, so daripada sini kita tahu this one will be equal to 1. Okay, so dia akan jadi sama dengan 1. So awak akan ada R square sama dengan 169. So R will be equal to 13. Okay, so awak dah dapat R, awak dah dapat alpha. So just masukkan sahaja balik into this one. Okay, so salin balik soalan asal awak. So you do a triple dot and then 5 sin theta
plus 12 cos theta is equal to R 13 sin theta plus alpha is 67.4. Settle. Okay, this is the first part of the question. Okay, so ada soalan tak sampai sini? Saya Miss. Ada soalan? Ya, saya ada soalan Miss. Tanya kenapa? Untuk yang second line tu kan Miss, yang R sin theta cos alpha plus R cos theta sin alpha tu kan Miss. Yes, betul. Kenapa dia R sin theta cos alpha instead of R sin theta sin alpha? R sin theta sin alpha. Cuba awak tengok balik formula Sebab compound dalam- angle. Ke saya salah buat? Cuba tengok balik formula compound angle. Mari kita tengok sama-sama formula dia. So it's this one, compound angle formula ke atas. This one. Formula dia yang ini. Kita guna sign kan sekarang. So you do this one. Oh, memang ada kaitan dengan compound angle ke Miss? Yes betul. Kita memang guna compound angle. Okay, so daripada sini kan awak nak guna sign, you are using sign of compound angle over here. Okay, so kalau compound angle untuk sign, kita akan gunakan yang this one lah. So the first one adalah sin angle yang pertama and then darabkan dengan cos angle yang kedua. Okay, so digila-gila. Sin A cos B and then plus cos A sin B. So sama juga dengan case yang kita tengah buat sekarang ni. Oh, saya baru tahu ada kaitan dengan compound angle Miss. Sebelum ni awak buat macam mana? Thank you Miss. Saya tulis R sin theta sin alpha plus R cos theta cos alpha, betul. Sedikitnya ikut urutan Miss. Sorry. Lepas tu kebetulan dapat sama jawapan ke? Tak, saya punya angle pun alpha tu pun salah juga. I see. Okay, Saya buat 10 5/12. Thank you Miss. Okay. So dia ada kaitan dengan compound angle. Okay, kalau awak tak tahu pun, bila awak tengok this one, you can actually notice that this is the summation of two angle. Okay, so kalau summation of two angle ataupun subtraction of two angle, dia mesti ada kaitan dengan compound angle. So compound angle tu adalah tambah ataupun tolak angle yang dekat dalam ni. Kalau awak nampak. Dia nampak ke this one? Kita ada tambah, kita ada tolak. Okay, so that's why dia applicable to this one as well. Okay, alright. Okay, so nasib baik awak tanya. Takut ada yang confused juga macam awak. Okay, so ada soalan lain? Tak ada, semua orang okay? Alright. Okay, alright. So kalau okay, kita pergi the second part A. Okay, so saya salin yang ini. Saya copy, pergi bawah. So pada ni. Paste. Okay, so the second part, dia minta kita solve the equation of 6 secant theta minus, okay. So, dia bila awak baca soalan ni kan, mesti awak pelik macam kenapa tiba-tiba soalan minta kita cari yang ini. Padahal tadi kita guna yang ini. Adakah awak tertanya-tanya benda yang sama macam saya? Okay, so dia ada kaitan dia. Mesti ada sebab kenapa soalan minta kita cari yang ini. Padahal tadi dekat first part kita dah susah payah cari yang ini. Okay, so cara dia adalah, alright, so awak salin dulu soalan. The soalan that you have is this one. Okay, so soalan minta kita solve this one. Okay, so salin dulu soalan ni. So you have 6 secant theta minus 5 tan theta equal to 12. Okay, so satu kata kunci, bukanlah kata kunci, kiranya macam one steps, antara satu step, satu cara, satu langkah untuk awak solvekan bukan kuadratik, untuk awak solvekan trigo equation is awak kena cuba samakan dia punya trigo function. Okay, maksud samakan trigo function is dia mesti dalam satu function yang sama. Contohnya macam kuadratik, dia ada contoh cos square tolak cos yang single. Okay, contohnya macam ni. So cos square x tolak 2 cos x
tambah 1. Okay, so this one kita panggil dia sebagai satu trigo function yang sama. Sebab sini cos, sini pun cos. Okay, so kalau dalam kes ini, kita tak boleh nak samakan dia. Kita tak boleh nak jadikan dia satu trigo function yang sama. So apa yang kita boleh buat is kita cuba jadikan dia sama dengan yang atas ni. Okay, so let's take a look macam mana kita nak buat dia. Alright, so kalau awak ingat, secant dia sama dengan apa? 1/cos. Okay, betul. So secant is 1/cos, good. Okay, so you just gantikan sahaja secant with 1/cos. So awak akan dapat 6/cos theta. Okay, and then tangent theta is equal to sine over cos theta. Okay, so you will have 5 times with sine theta over cos theta dekat bawah and then equal to 12. Okay, like this. Alright, so kita tak nak ada cos theta tu dekat bawah. So kita akan multiply everything with cos. Macam tu. Okay, so the first term akan tinggal 6 sahaja. Second term akan tinggal 5 sin theta. Okay, and then 12 akan jadi 12 times with cos theta. Okay, so daripada sini, apa yang awak nampak? Apa yang awak boleh buat? Sini dengan sini. What can you do? Plus. Plus apa? Siapa yang bersuara tadi tu? Hairul kata susun. Okay, so jom kita try susun Okay, so kalau tengok dekat sini, kita ada 12 cos theta. This one pun ada 12 cos theta. Okay, tapi dia ada 5 sin theta. 5 sin theta kita dah ada, cumanya dia dekat sebelah kiri. So you can bring this one to the right hand side. Okay, so awak akan dapat 6 equal to 12 cos theta plus 5 sin theta. Okay, like this. Okay, and then if you notice, this one is actually equal to this one. Okay, they are the same thing. Okay, so maksudnya awak boleh substitute kan this one into this one. Gantikan masuk. Okay, so awak akan ada dekat situ is 13 sin theta plus 67.4 degree is equal to 6. Macam tu. Okay, clear tak this one? Sampai sini? Clear. Alright, good. Okay, so saya sambung. Kita akan skip this one. Okay, so daripada sini kita dah boleh teruskan dengan kita punya step larka. Alright, so the first step will be, kita buat kat belah kanan. First step is L. Okay, so kita punya trigo function memang dah dalam bentuk linear. Okay, this one dah dalam bentuk linear, kuasa 1 sahaja kat atas ni. Okay, so you will have sin theta plus 67.4 degree equal to 6/13. Okay, settle first step awak. Alright, and then the second step is alpha. So basic angle kita adalah shift sin 6/13. Apa awak dapat? What do you get for this one? Is it 27.5? Betul tak? 27.5 betul. This is 27.5. Okay, macam tu. Alright, so itu adalah kita punya alpha. And then range kita pula, okay. So yang ini awak kena berhati-hati, okay. So awak kena tengok range kita. Soalan cakap daripada mana sampai mana? Ada tak stated in the question, the range? 0 until 360. Yes, betul. So dia kata dekat sini, theta lies between 0 and 360 degree. Which means that awak punya nilai X tu adalah antara 0 sampai 360 sahaja. So mathematically, kita boleh tulis dia as from 0 less than theta less than 360 degree. Macam ni. Okay, settle. Alright. And then itu adalah kita punya range. Okay, tapi dah settle ke belum kita punya range ni?
Is there any changes that we need to do to our range? Kasi Tambah 67.5. Yes, betul. So jangan lupa awak kena tambah 67.4. Okay. So range over here, your range over here, dia mesti follow this one. Okay, so maksudnya kalau dekat sini theta tambah 67.4, this one must be theta plus 67.4 as well. Kalau dekat sini 2 theta, dekat sini mesti 2 theta juga. Okay, so awak mesti dapatkan balik apa theta yang ada dekat awak punya soalan. Okay, so you will have, awak tambah je kiranya. Okay, so you just add to every single side 67.4 degree. Okay, so awak akan dapat 67. Like saya kena reschedule. 67.4 degree less than theta plus 67.4 degree less than 360 plus 67.4 berapa dah? $427.4. Okay, this one betul ke? 447.4. Alright, settled. Okay, so ini adalah kita punya range yang baru. Okay, so awak akan follow range ini nanti dekat awak punya quadrant. Okay, so the first step is your quadrant step. Okay, so kita akan lukis dulu kita punya Cartesian plane. So draw this Cartesian plane over here. And macam ni juga. Okay, so first dia akan start from 67.4. So awak buat satu garisan dekat sini. So 67.4 is somewhere over here. 67.4 degree. Okay, kat situ. Alright, okay, and then kita kalau tengok kan dekat situ dia nak sign yang positif. So at which quadrant our sign will be positive? 1 and 2. 1 and 2, betul. So 1 and also 2. So 1 dekat sini, 2 dekat sini. Okay, so kalau awak tengok kepada nilai awak punya range sekarang, the start value, the starting value of your range, dia adalah 67.4. Tapi awak punya alpha untuk first quadrant dia dekat sini. Sebab apa? Sebab this one adalah 27.5. Okay, so soalan saya, adakah nilai yang pertama ni kita terima? Tidak. Tidak, betul. Kita akan reject this value sebab dia out of range. Okay, so kita buang yang ni. Okay, so kita cuma ambil yang ini sahaja. This one only. Okay, so this one dia adalah daripada 67.4 up until 360 degree. Okay, so kita ada baki lagi. Ada baki lagi 67.4. Okay, so awak kena buat lagi satu Cartesian plane untuk yang the rest tu. Okay, so this one. Alright, so dia akan stop. Saya guna warna merah. So dia stop dekat sini. This one will be 427.4 degree. Okay, and then sekali lagi sign dia akan positif pada first and also second quadrant. So pada first quadrant alpha kita akan berada di sini. This is our alpha. Okay, so untuk yang ini kita akan terima tak nilai dia? Terima. Yes, betul. Sebab dia ada dalam kita punya range. So yang tak ada dalam range semua kita buang. So yang tak ada dalam range is all this kawasan. Semua ni tak ada. Ni buang semua tak ada. Okay, so ini alpha kita kat sini. Alright, okay, settle kat situ. Okay, so sekarang kita cari kita punya answer. Okay, so our answer firstly kita tulis dulu kita punya original angle. So dia adalah theta plus 67.4 degree. Okay, and then dia akan sama dengan, so the first angle will be 180 minus alpha. Your alpha is 27.5. This is your first answer. Okay, and then second answer nak dapatkan dia adalah dia dah lengkap satu pusingan. So it's 360 degree plus with alpha. Alpha is 27.5. Okay, so daripada sini awak boleh dapat nilai jawapan awak. So apa jawapan awak kat sini?
it's 152.5 degree and also 387.5 degree. Okay, tapi soalan nak kita cari theta ke nak kita cari theta plus 67.4? Theta. Theta sahaja. So, kita nak cari theta, awak tolakkan sahaja everything with 67.4 dan awak akan dapat jawapan akhir awak as 85.1 degree and also 320.1 degree. Okay, settle. Second part. Ada soalan? Any questions so far? Tiada. Tiada, Miss. Okay, good. Alright, okay. So let's continue for the last part. So copy balik this one. Copy, paste. Okay, so find the maximum and minimum values. Okay, so soalan minta kita cari maximum and also minimum values. Okay, so before awak nak cari maximum and also minimum values for your trigo function, dia mestilah dalam satu trigo function saja. Okay, maksud dalam satu trigo function adalah sekarang awak ada sine, you have cos juga. Okay, tapi soalan tadi asal-asalkan dia dah minta awak jadikan dia dalam bentuk sine. Okay, so daripada sini sebenarnya baru awak boleh cari maximum and also minimum values awak. Okay, before awak buat yang itu, awak tak boleh cari lagi maximum and also minimum values. Okay, so dia mesti dalam bentuk yang ini juga. Tiada yang selain daripada dia. Okay, so let's try. Kita salin dulu soalan kita. Apa perkaitan dia sebenarnya daripada yang first part tu? Okay, so we have 3 minus 5 sin theta minus 12 cos theta. Okay, like that. Alright, and then if you notice, this one, kalau kita bawa keluar dia punya negatif, dia dah jadi sama dengan yang ini. Okay, so saya akan bawa keluar dia punya negatif. I will factor out the negative. So you will have 3 minus in bracket 5 sin theta plus 12 cos theta. Okay, so this one, yang ini, dia dah sama dengan yang atas ni tadi. It's this one. Okay, so saya akan salin je balik. Copy this one. Copy. Paste kat sini. Padam balik. Okay, so saya ganti masuk kat sini. So dia akan jadi 3 minus 30. Sin theta plus 67.4 degree. Okay, settle dekat situ. Alright, so sekarang barulah kita boleh cari maximum dengan minimum values. Okay, so apa yang awak faham dengan maximum and also minimum values untuk sin? What do you understand about this? Kalau kita ada satu graph sine, let's say we have a sine graph over here. Okay, so bentuk graph sine dia macam ni. Okay, so this is sin theta, this is theta. Okay, so dekat mana kawasan yang graf ni dia maksimum? Apa nilai maksimum dia? Salah soalan. 13. Kenapa 13? Sabar dulu, belum lagi. So, tengok pada graf ni dulu. Okay, so dekat mana nilai maksimum graf ni? Yang paling tinggi. Yang paling tinggi tu, betul. So, yang paling tinggi tu adalah nilai maksimum dia. So, this one, nilai dia yang paling tinggi sebenarnya adalah 1. Okay, and then the lowest value, the smallest value of sin theta over here is actually negative 1. Okay, so that's why untuk awak cari maximum and also minimum values untuk function awak sekarang ni, awak akan gunakan konsep yang ada dalam graf ni. Okay, so cara dia senang je. Okay, so kita tulis dulu. We let first. Kita akan let dulu function kita sekarang ni. Let dulu ke? Tak payah let dulu. Sekejap ni. Tak nak, saya tak nak let dulu. Saya nak tulis dulu maximum value. Okay, so maximum value for sin theta plus 67.4 theta is equal to 1. Okay, itu adalah maximum value. And then the minimum value for
sin theta plus 67.4 degree is equal to -1. Okay, like this. Alright, so apa yang awak akan buat sekarang is, awak akan substitutekan nilai ini, this sin theta equal to 1 into this one. Dalam ni, gantikan dia masuk. Okay, and then cari nilai dia. Okay, sama juga dengan minimum value ni, awak akan gantikan masuk -1 into this one. Okay, so kita akan compare mana satu nilai yang paling besar adalah kita punya maximum value, mana yang lagi kecil adalah kita punya minimum value. Okay, so awak jangan tulis dulu maximum ataupun minimum value, awak tulis je terus. So awak let dulu, so you let first f theta is equal to this whole thing over here, semua ni, boleh nampak ke? Semua ni. Okay, so let f theta equal to 3 minus 13 sin theta plus 67.4 degree. Okay, like this. Alright, okay, and then first kita akan substitutekan nilai sin equal to 1, equal to 1. So you will have f theta is equal to 3 minus 13 times 1. Okay, so this one awak akan dapat 3 tolak 13 sama dengan -10. Okay, so jangan buat conclusion apa-apa lagi, biar dulu. Okay, and then masukkan lagi satu nilai yang minimum. Okay, so you will have f theta equal to 3 minus 13 times -1. So this one over here you will get 16. Okay, so antara -10 dan 16, which value is smaller? -10. Yes, obviously, kan? Okay, so -10 is smaller. So the smaller value will be the minimum. Okay, and then the larger value will be the maximum. Macam tu sahaja. Okay, so and then awak buatlah conclusion dekat tepi ni. So you make a conclusion over here. So maximum value of f theta, ya ampun, tak muat, is equal to 16. Okay, while the minimum value of f theta is equal to -10, just like that. Okay, ada soalan tak? Semua orang boleh faham? Okay ke tu? Boleh. Boleh. Okay. Alright, good. Okay, so dekat sini sebenarnya ini adalah graph basic untuk sin. Okay, so whatever angle yang ada dekat sini, dia punya maximum value akan tetap 1, minimum value dia akan tetap -1. Okay, so tak kisahlah kalau contohnya dekat sini, macam soalan kita ada theta plus 67.4. Okay, so sama juga, dia punya greatest, the maximum value still akan 1, minimum value still akan -1. Okay, kalau lah dekat sini theta minus pi ataupun theta plus pi over 5. Okay, so dia sama je. Okay, whatever angle yang ada dekat situ, dia akan memberi nilai yang sama juga. Okay, so that's why maximum and minimum value ni dia akan applicable to every angle. Okay, boleh faham ke? Miss, Ya saya. tu graf mesti masih tunjuk kah? Tak perlu pun. Ni saya nak bagi awak faham je. Okey. Okay, so kalau ikutkan soalan nombor 18, dia soalan dia tricky sikit and ada part yang awak kena guna graph untuk make it clear to your eyes. Macam mana nak solvekan dia. Nombor 18. Miss, Ya saya. kenapa substitute -1 for the max one, the max value? Okay, so dia macam ni. Okay, so dia macam ni. Okay, so contoh dalam graf ni, saya padam this one. Daripada graf, kita tahu maksimum dia adalah 1, minimum dia adalah -1. Okay, itu adalah basic function untuk sin. Okay, tapi sekarang kita punya function dia bukan semata-mata sin theta. Dia adalah dia adalah mana tadi? This one. It's 3 minus 13 sin bla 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 bla. Okay, so value of maximum untuk
the original graph, dia tak semestinya memberi value yang maksimum juga dekat function yang kita ada sekarang ni. Sebab function yang kita ada sekarang ni dia complicated sikit. Dia bukannya basic function. Boleh faham ke apa saya cakap? Eddie, can you understand my explanation? Okay. Dia macam tak faham sangat je tu, okay dia tu. Okay, so dia macam ni. So, satu cara lain untuk awak tahu dia punya maximum and also minimum is you try to actually draw this graph. Tu salah satu cara. Ini adalah cara yang lebih complicated. That's why kita came up with this method in which kita just substitutekan sahaja the maximum and also minimum value of our basic function for sine. Untuk kita tahu macam mana bentuk graph tu. Okay, so contohlah, kalau awak cuba try draw this graph. Okay, let's say, this one kan negatif kan? So daripada graph kita jadi bentuk dia macam ni, dia akan jadi terbalik macam ni. Boleh faham ke Eddie? So that's why nilai maksimum kita dan minimum kita bertukar. Oh, okay. Okay? Okay, and then saya tambah lagi sikit. And then dia ada juga tambahan 3 dekat depan ni. So bila dia tambah dengan 3, graf awak ni dia akan shift upward macam tu. Dia shift upward sebab dia tambah 3. Okay, so that's why dia punya nilai akan jadi bukan 1, bukan negatif 1, dia ada nombor yang berbeza-beza. Dia kurang macam tu lah explanation dia. Kalau tak faham, awak get back to me. Saya akan cuba untuk cari explanation yang lebih mudah untuk awak faham. Okay, tapi setakat ni yang tu je lah saya boleh explain kat awak. Okay, orang lain okey ke? Kalau tak faham boleh tanya saya balik lepas ni. Okay. Okay, good. Okay, kejap Internet Opsa. Okay, so that will be the end of question number 17. Okay, so nombor 17 itu sahaja. Okay, so sekarang dah pukul 2.50. Awak nak rehat ke awak nak sambung? Rehat. Rehat, okay. Boleh? Kita rehat sekejap. Rehat. Okay. Yeah. Boleh. So let's take a break for about 5 minutes. So we continue our lesson on 2:55. Okay, 5 minit sebelum pukul 3 kita sambung. Sekarang 2.52. Betul. So 2.57 lah. Okay. Kita rehat dulu. This one.
Kejap. Alright, so let's continue our lesson. Semua dah ready ke? Dah. Dah. Okay, yang lain? Sudah. Sudah, alright. Let's continue. Okay, so kita dah habis discuss nombor 17. Okay, nombor lain okey tak? Tadi kata nombor berapa dah? 14 kan? 14 okey. Sudah, 14 Miss. okey, ha. So, selain daripada itu, Nombor 16A, Miss. 16A. Sebentar ya. 16A is question pasal apa? Okay, ni guna T equal to tan theta over 2. Okay, so let's kita guna T substitution pula. Okay. 16. Okay, so yang ini macam saya cakap tadi, saya nak awak faham macam mana awak nak dapatkan setiap satu daripada side untuk triangle tu. Okay, so now you have a triangle. Kita buat dia warna lain, color black. Okay, so in triangle awak, this is a right angle triangle. Okay, and then your theta will be over here. Okay, so saya tak terangkan dekat awak macam mana awak nak dapatkan setiap side tu. Sebab tadi saya dah tunjukkan dekat awak yang dekat atas tu. Okay, just continue using the Pythagoras theorem and then you will find the hypotenuse. Okay, so your adjacent will be 1 minus t square. Your opposite will be 2t. And then our hypotenuse is t square plus 1. Like this.
Okay, and then untuk kita mudahkan lagi kehidupan kita di masa akan datang, so awak terus tulis tan tu apa, sin tu apa, cos tu apa. Okay, so tulis kat sini sin theta is equal to, sin is soh opposite over hypotenuse, so you will have 2t over t square plus 1. Okay, and then cos pula, so cos is adjacent over hypotenuse, so you will have 1 minus t square over t square plus 1. Okay, and then lastly untuk tan pula, so tangent theta is equal to opposite 2t over adjacent 1 minus t square. Macam tu. Buruk sikit, tak padam. Okay, settle sin theta, cosine theta and also tangent theta. Okay, so soalan A, kita salin dulu soalan. So the first A, dia minta kita solve kan 3 cos theta minus 4 sin theta equal to 4. Okay, so apa yang awak boleh buat daripada sini is you substitute cos theta with this one. Okay, and then substitute sin theta with this one. Okay, so just substitutekan sahaja. So awak akan dapat 3 in bracket cos theta is 1 minus t square over t square plus 1 and then minus 4. So sin theta is 2t over t square plus 1 equal to 4. Macam tu. Okay, and then if you notice, dekat sini and dekat sini adalah benda yang sama. So we have the same denominator. Okay, so awak expand masuk this one dengan this one. Okay, and this one expand masuk ke sini. Okay, so awak akan dapat, you will have 3 minus 3t square minus 8t over t square plus 1 equal to 4. Macam tu. Okay, so kita tak nak kita punya denominator sekarang ni. So we will multiply everything with the denominator itself. So t square plus 1. So you will have on the left hand side is 3 minus 3t square minus 8t equal to 4t square plus 4. This one. Okay, so saya akan kumpulkan satu tempat sebab sekarang kita dah ada quadratic. So kuasa 2 dengan kuasa 2, so you will have negative 7t square minus 8t minus 1 equal to 0. Okay, but before kita tekan dalam calculator, kita boleh simplifykan, hilangkan semua negatif yang ada. So awak akan dapat 7t square plus 8t plus 1 is equal to 0. Okay, macam tu. Alright, so tekan calculator. Apa nilai t yang awak dapat? Hello everyone, apa nilai T awak dapat? Tak ada orang komen? 1 Negative 1 over 7. Okay, so negative 1 over 7 dengan Negative 1. negative 1. T equal to negative 1. Okay, so daripada sini, kita bukan nak cari T, kita nak cari theta. And we know that T is equal to tan theta over 2. So you just substitutekan sahaja semula. Okay, substitute back. Dekat sini kita ada T equal to tan theta over 2. Okay, so maksudnya awak ada tan theta over 2 is equal to negative 1 over 7. And lagi satu awak ada tan theta over 2 is equal to negative 1. Like this. Okay, so ini sebenarnya adalah step L linear, the first step. Okay, so just continue using the other 4 step ARQA. Okay, so step yang kedua adalah
the alpha. Okay, so daripada sini alpha awak apa? Shift tan 1/7. What do you get? Saya tak nak tulis lagi, tak ada orang cakap. I can wait until 4. 0.142 rad. Okay, so ada orang comment. So we have 0.142 rad. So alpha is equal to 0.142 rad. Okay, so kenapa Hairul bagi jawapan alpha dalam bentuk radian? Why not in degree? Because of Sebab range. Yes, betul. So awak kena tengok balik kepada range soalan awak. So you need to go back to your range. If soalan minta kita dalam bentuk pi, so everything, semua jalan kerja awak mesti dalam bentuk radian. Okay, so kalau soalan tu minta dalam bentuk degree, then everything will be in degree form. Okay, good. Alright, so ini adalah untuk step alpha. Okay, so R pula. Okay, so range kita tadi dia start from 0, less than theta, less than, is it 2 pi tadi? Sekejap saya tengok balik. 0, theta, 2 pi. Okay, betul? Okay, and then awak tak berhenti dekat sini. So awak kena tengok balik. Take a look back at this one over here. This is theta over 2, but this one is theta. Okay, so you need to divide everything with 2 untuk dapatkan sama dengan atas ni. Okay, so kita akan bahagikan dengan 2. So you will have on the left hand side sama sahaja. Okay, and then dekat tengah-tengah dia akan jadi theta over 2. And then hujung sekali awak akan dapat pi sahaja. Okay, that will be our R. Okay, so untuk quadrant pula, step quadrant. Okay, so kita ada lukis dulu Cartesian plane. Miss, Ya saya. Tinggal si suatu Leon tanya. dia tanya apa? Miss, bolehkah kita kira dalam degree dulu and dekat conclusion baru convert ke radian? Okay, so ini adalah concern yang sama setiap student ada. Tahun lepas pun student saya tanya benda yang sama. Okay, so tahun lepas saya ajar so saya tak sure sebenarnya tahun ini macam mana. Okay, tapi saya galakkan awak untuk jangan buat macam tu. Maksudnya adalah kalau soalan bagi range dalam bentuk radian, awak buat je dalam radian sampai habis. Jangan masuk degree pun. Kalau soalan tu bagi range dalam bentuk degree, then awak akan buat semua dalam degree lah. Jangan masukkan radian langsung. So maksudnya awak tak boleh tukarkan dia dalam bentuk degree and then kemudian awak tukar pula dia dalam bentuk radian. No, cannot. Okay, saya galakkan awak untuk terus je guna satu unit angle yang sama. Okay, Lian, okay? Okay, good. Right, sebab saya tak berani cakap, sebab saya takut dia tersalah, so saya galakkan awak macam tu lah. Okay, daripada awak macam terhilang markah sebab awak tersalah guna angle, so let's just keep it by using the original range yang diberi tu, tu kita follow yang itu je lah. Okay, so jangan tukar-tukar. Alright, so sekarang kita dalam bentuk pi kan, okay? So biasakan diri kita dalam pi, dalam radian. Okay, so untuk this one, kita punya range is from 0 sampai pi sahaja. So maksudnya 0 dekat sini, pi over 2 is here, pi is over here. So kita akan buang this area. Kita tak guna this one. Okay, and then kita nak cari kawasan yang theta negatif. So theta negative will be ASTC. It will be on the second quadrant. Okay, so dekat sini. Duduk dia. Second quadrant. Okay, so apa yang kita nak cari sebenarnya is from here. Oops, sorry. So we want to find what is the angle daripada sini. Ya ampun. Sini sampai sini. Okay, so macam mana kita nak cari? So LARCOT. Final answer. Okay, so awak salin apa yang awak ada. So you copy this one, theta over 2. So you have theta over 2 equal to, okay, so untuk dekat second quadrant kita akan buat pi minus alpha. So our alpha is 0.142 radian. Okay, so bila tolakkan apa jawapan awak dekat sini? What is your answer for this one?
2. 0.99 9. 3 kali yang 9. ada lagi di belakang dia. Ada lagi di belakang. Okay, so kalau awak bundarkan dia, so dia 2.9993 ke 2.999 sahaja. Kalau bundar semua jadi 3. Oh, jadi 3 terus. I see. Okay, kejap Saya try kira kejap. So you have pi minus 0.142. Okay. Faham? So awak bundarkan dia dekat 3 decimal places kan? So dia 2.99959. Kejap 2654. Okay, this one. Okay, so untuk soalan yang melibatkan radian, so dia punya nombor kat belakang tu dia tak berhenti. Okay, so saya cadangkan awak untuk ambil 4 decimal places. Okay ke? So maksudnya daripada sini kita akan start guna 4 decimal places sampai bawah ni. Okay, so daripada sini dulu. Apa awak akan dapat sebenarnya kalau awak guna 4 decimal places? Shiftan 1/7. 0.141. 0.141. Kita kira balik. Zero 0.1419. Okay, this one. Radian. Okay, so awak dapat macam ni. So kita guna 4 decimal places. Okay, biasakan diri awak guna 4 decimal places unless soalan minta selain daripada 4. Okay, so maksudnya dekat bawah pun kita akan tolak yang sama juga. So minus 0.1419. Okay, so your final answer will be 2.9997. Like this. Okay, so soalan tak nak theta over 2, kita nak cari theta. So multiply with 2, you will have 5.9994 radian. Okay, so this is the first answer. Okay, so the second one, tak siap lagi. Okay, so itu adalah L and then go to A, alpha. So your alpha is Shiftan 1. Awak dapat apa? 5/4. 0.785. Okay, yang kalau ada calculator, certain calculator dia tak boleh read pi. Okay, so awak akan dapat as 0.7854. 0.7854. Okay, so saya ada soalan. Kan sekarang kita punya angle adalah radian kan? So boleh tak kalau dekat sini saya tak nak tulis dulu dia punya unit radian kat situ. Saya nak biar je dulu. Tak nak tulis. Nanti dekat jawapan akhir baru saya tulis radian. Can I do that? Tidak. Siapa cakap tidak lagi? Wah. Cuba angkat tangan siapa cakap boleh? Okay, ada beberapa orang angkat tangan. Okay, so actually boleh. Alright, so untuk jalan kerja, dalam jalan kerja boleh je untuk awak tertinggal dia punya unit, but make sure your final answer, conclusion nanti mesti akan ada unit juga. Okay, so kalau awak tak nak tulis dekat sini, this one saya nak buang. Saya nak padam dulu. Ni pun okay je, tak apa. Okay, kalau this one pun okay, saya tak nak tulis radian dulu. So saya tak nak susahkan diri saya tulis radian berulang-ulang kali, saya akan tulis dia dekat bawah sekali nanti. Okay, alright, so no problem. Okay, so itu adalah A. And then range pula. So range benda yang sama dengan yang sebelah tadi. So dia daripada theta, daripada kosong sampai 2 pi. Okay, tapi kita tak nak theta, we want theta over 2. So divide everything with 2, we will have 0 up until pi only for theta over 2. Okay, and then we move on to quadrant. Okay, so untuk quadrant, lukis Cartesian plane. Okay, so kita nak cari kawasan yang theta kita negatif. Okay, so negatif adalah pada this one
dan juga this one. Okay, but remember, kita punya range hanyalah sampai pi sahaja. So, kita akan buang this area. Okay, so final answer. Alright, so final answer is theta over 2 is equal to, so we have pi minus alpha. So our alpha is pi over 4. Okay, and then you will have 3 over 4 pi dekat situ. Okay, betul ke 3 over 4 pi? Betul kan? Betul. Okay, so sekarang kita nak theta sahaja. So darabkan dengan 2. So you will have 3 over 2 pi. Okay, so dah siap. Alright, so saya tengok awak punya jalan kerja dekat dalam GC untuk 7.3. Okay, so ada certain students, dia tak tulis angle. Bukan angle, sorry, dia tak tulis unit bila dia ada pi dekat sini. So pi ni, dia tak menentukan the unit of our angle tau sebenarnya. Pi ni hanya menunjukkan yang angle awak ni sebenarnya dalam bentuk radian, tapi awak terlupa nak tulis unit dia. So kita kena tambahlah radian kat belakang. Okay, sebab saya perasan kalau dia ada pi, radian dia hilang. Tapi kalau dia tak ada pi, radian dia ada. Macam ni. So this one must have radian as well. Ni unit untuk kita punya angle sekarang ni. Okay. Alright, so Divya tanya, Miss kalau langsung tak tulis radian, kalau lecturer lain baik hati mungkin dia bagi markah penuh. Kalau saya tak bagi markah. Okay, so kalau saya mementingkan unit, saya nak awak tulis betul-betul apa sebenarnya unit untuk pengiraan yang awak tengah buat ni. Dekat jawapan akhir sekali. Kalau awak nak tulis dalam setiap pengiraan pun okey, tak ada masalah untuk saya. Tapi yang saya pentingkan adalah jawapan akhir awak sahaja. Okay, so tak boleh tak tulis langsung. Okay, kalau saya akan tolak beberapa markah. 1, 2, 3, 4 ikut mood saya time tu. Okay, boleh faham ke dia? Okay, alright, good. Okay, so itu adalah soalan nombor 16A. Alright, is everyone clear? Ada soalan tak untuk this one? Tidak. Ya dah, good. Okay, so itu adalah 16A. Okay, ada tak lagi mana-mana soalan? Chapter 7. Alhamdulillah. Mana tadi soalan dia? Belum dah. Tutorial questions. Tutorial questions. Bukan CND minta tu 21 kami. Macam mana? Oh, nombor 21 kan? Nombor 21 past year kan? Okay, kita tengok dulu soalan tu. Okay, so this one is the question. Okay, semua orang okey ke kalau saya terus pilih soalan nombor 21 past year? Boleh. Boleh Okay. So, alright. So 5 markah. 5 je markah dia pun sikit. Saya tak try buat lagi tau. So, jom kita try buat sama-sama, okay? Okay. Jom. Okay, right. So, soalan cakap kat sini express sin 2 theta minus cos 2 theta. So, you have this one. Okay, and then you need to express this equation that you have, this expression, into this form over here. Where r is greater than 0 and alpha is in between 0 to 90 degree only. Okay, so jom kita try expresskan dia. So, you buat kat sini. Sekejap Okay, so ini adalah soalan nombor 21. Salah, boleh saya screenshot dulu. Take screenshot. Save image. Okay. Okay, je ni. So, letak sini. Okay, so jom kita try express dia. So, we have sin 2 theta minus cos 2 theta
equal to R sine 2 theta minus alpha. Okay, so by using compound angle formula, so kita akan expandkan yang this one. Alright, so apa yang kita akan dapat? Buat sama-sama tau dengan saya. So kita akan dapat R sine 2 theta. And then cos alpha. Okay, and then minus R cos 2 theta sin alpha. Sampai sini. Sampai sini okey ke? Okay. Okay, good. So kita pergi one by one Wait, let me crop this one first. Okay, settled. Alright, so sekarang kita akan compare. Right, so kita compare, kita tengok sin 2 theta dengan sin 2 theta. Okay, and then the cos 2 theta dengan cos 2 theta. Okay, so untuk yang warna hijau, apa yang tinggal selain yang saya tak highlight tu adalah satu sama dengan R cos alpha. Macam tu. Okay, looking good. Alright, and then yang warna kuning tu, yang saya tak highlightkan adalah satu sama dengan R sin alpha. Macam ni. Okay, so sekarang kita nak cari R, kita nak juga cari alpha. Okay, so first step yang kita boleh buat is satu, this one dua. Okay, apa yang awak boleh buat lepas ni? Sin per cos. Yes, betul. So kita akan buat 2 divide by 1. Okay, so equation number 2, when divide by 1 kita akan dapat tan. So you have 1 over 1. Okay, and then we have R sin alpha. So saya tulis satu-satu sebab nak bagi dia clear. Divide by R cos alpha. Okay, so 1 divide by 1 is 1. Okay, and then R cancel out. So you have sin over cos, you will get tan. Tan alpha kat situ. Okay, so alpha will be equal to apa? Shift tan 1. Berapa? 45 degree. Okay, degree. so soalan minta dalam bentuk degree. Okay, soalan cakap dah kat sini. So you need to have in 45 degree lah, dalam degree as well. Okay, so settle awak punya alpha and then you can find R. Okay, so tambahkan sahaja 1 square, the first equation square plus with the second equation square. Okay, so you will have 1 equal to R square cos square alpha. Okay, and then itu adalah first equation. Then second equation kita akan jadi 1. And then we have R square sin square alpha. Okay, so just plus these two equations together. So you will have 2 is equal to R square cos square alpha plus sin square alpha. Macam ni. Okay, so this one is equal to 1. Right, so you will have R square is equal to 2. So R is equal to settle. So you have R, you also have alpha. Okay, so tulis semula apa yang awak dapat. So you have sin 2 theta minus cos 2 theta is equal to R sin 2 theta minus alpha 45 degree. Saya lupa nak tukar alpha R kita. So R dah jadi set 2. Okay, so sampai sini boleh ke? Boleh. Okay, good. So saya rasa awak tak boleh buat yang ini sebab awak nampak ni kot. Instead of just theta, now you have 2 theta. Maybe that's why kot awak tak boleh nak buat. Okay, so daripada sini sebenarnya awak dah boleh sambung sendiri. So daripada sini, you can actually solve it on your own. Okay, try solvekan dia sendiri. Boleh. Okay, good. Andy okay ke? Okay. Okay, good. Okay, ada soalan lain tak?
Soalan nombor 21. Ada mana-mana lagi soalan yang awak nak saya discuss kat sini? This one. Soalan pasti banyak juga sebenarnya. 19, 20 sampai berapa tu? 39. Oh, there are 21 questions altogether untuk soalan pasti. Okay, ada soalan? Tak ada? Sekejap saya go through one by one. Okay, so soalan nombor 13 semua orang okay? 13 yang paling simple, paling basic. Okay. Okay, good. Alright. So 14 dah okay tadi kan? Kawan awak dah cakap. 15? Okay. Okay, so 16 pun dah okay. Tadi kita dah discuss yang A. Okay, and then B tu sama saja cara dia. Cuma dia degree. And then 17 saya dah discuss. Okay, 18. 18 saya rasa ada student yang ada beberapa masalah. Terutama sekali dekat soalan part A. Sebab dia confused dengan ayat ni. This one. Okay, kalau awak tengok dekat sini, soalan minta kita write down the maximum value and the smallest positive value of theta at which this maximum value occur. Soalan minta kita cari yang ini. Okay, ada beberapa student saya tengok dia tak buat pun this part, dia skip. Okay, maksudnya kat situ awak tak siap lah. Sama ada awak tak faham ataupun awak terhenti nak buat. Ataupun awak dah cuba tapi awak tak berjaya. Okay, so kita tengok macam mana kita nak buat dia. Saya tunjuk ke awak skema terus lah. Tutorial chapter 7 suggested solution. Sebab yang part first dengan second awak tak ada masalah. Okay je. So this part yang saya highlight warna hijau ni je saya rasa awak ada problem. Okay, so itu adalah nombor 18. This one, number 18. Okay, ini soalan dia. Mari kita tengok this one. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, first part, soalan minta kita write down the maximum value kan. Okay, so maximum value, macam soalan yang previously saya explain, kita tak tahu nilai mana yang akan menjadikan dia maksimum. Adakah nilai 1 ataupun nilai negatif 1. That's why saya buat je dua-dua dekat sini. That's why saya substitutekan dua-dua nilai, 1 dan juga negatif 1. Sebab saya nak compare nanti antara dua ni mana nilai yang lagi kecil. Okay, boleh faham ke this one? Boleh. Boleh, okay good. Alright, and then itu adalah the first part untuk A ni. And then the second part, dia minta kita cari smallest positive value of theta at which this maximum value occur. Okay, so kalau awak cuba fahamkan soalan ni betul-betul, so this is the graph for cos. Okay, so maximum value, dia akan terjadi dekat sini dengan sini. Saya guna warna lain, warna biru ke. Okay, so dia akan happen dekat sini satu, dekat sini satu. Okay, tapi soalan minta smallest positive value. Nilai yang paling kecil. So kita reject lah this one. Kita tak nak yang belakang ni sebab dia besar. This one is the smaller value. Okay, so kalau awak faham kat situ, dia paling tinggi dekat kawasan itu. So awak kena cari apa theta dekat situ. Maksudnya, this one, graf ni sebenarnya adalah theta. Okay, so awak kena cari dekat sini apa nilai theta awak yang menjadikan awak punya graf tu satu dekat sini. Boleh faham ke? Boleh. Boleh, okay. So, kalau kita tengok dekat situ, sini adalah kosong. This one is actually 0. Ni, this one over here, dia adalah kosong. This one over here adalah 360 degree. Tapi kita tak guna yang ini sebab dia besar. Okay, so that's why saya buat macam ni. Theta minus 1.3521 ni, dia mesti equal to 0. Sebab bila dia equal to 0, dia akan duduk dekat sini and then nilai dia akan jadi maksimum dekat sini. Okay, so awak akan dapat yang ni lah. So actually, bila theta sama dengan ini, bila kita substitutekan theta, masuk dalam ni, kita akan dapat cos 0. So cos 0 will give you 1. Okay, boleh faham tak?
Boleh, Miss. Boleh. Okay, good. So ada tak soalan untuk this one? Kalau ada soalan cuba angkat tangan. Nak saya explainkan semula ke? Tak ada. Okay, so maksudnya semua orang clear lah this one Alright. Yeah. So, okay, good. Alright, so sekarang dah pukul 3:30. So ada lagi 30 minutes kalau kita memang nak betul-betul cukupkan kita punya 2 jam kelas hari ni. Okay, tapi kalau nak end our class here pun okay, tak ada masalah. Sebab awak dah tak ada soalan and I think everything is already clear dekat awak sekarang and awak dah boleh terus buat awak punya group assignment. Miss, Okay, saya. boleh share ini suggested solution? Boleh? Tapi awak kena try dulu. Okay. Tapi awak dah jawab kan this one? Boleh. Saya share lepas ni. Ya, yang 7.3 punya tu. Boleh? Saya cuma takkan share yang past year je dulu sebab awak belum try lagi. Okay. Okay. So let me reverse, undo everything. Okay. Alright, so kejap Soalan group assignment awak dah tengok belum? Okay tak soalan-soalan dia? Dia sama je macam soalan tutorial, lebih kurang. Sebenarnya belum lagi. Okay, tak apa. So awak ada masa sampai minggu depan. Okay, so you have the whole 2 weeks untuk awak cuba siapkan awak punya group assignment. Okay, so kalau awak nak hantar draft, make sure awak hantar before hari Jumaat lah. Sebab Jumaat minggu depan adalah kita punya final submission. So hari Jumaat saya dah tak nak terima any draft. Okay, so sebelum hari Jumaat, maksudnya hari Khamis tu paling last. Lepas tu saya dah tak layan dah. Okay, so kalau awak nak tanya saya, nak PM saya boleh, nak tanya dalam grup pun okay. Saya tak akan bagi jawapan, tapi saya akan guide awak. Okay. Okay. Alright, so kalau contohlah kalau awak dah hantar awak punya draft dekat GC, awak tolong bagi tahu saya, kadang-kadang saya tak perasan. Nanti saya check terus. Yes, I think that is all. Okay, so kejap saya nak tunjuk awak kita punya rancangan pengajaran semester. Rancangan pengajaran semester mana tadi? This one. Okay, kalau kita tengok this one, sekarang kita dekat week berapa? Week 13 is it? Sini kan? Week 13. Okay, so Ya, kita dah settle this one. Kita memang betul-betul ikut this RPS, rancangan pengajaran semester ni. Okay, so sepatutnya minggu ni kita dah start masuk limits lah. Limits and continuity 8.1. Okay, so awak okay tak kalau saya minta awak tengok video untuk chapter 8.1 lepas ni? Tengok beberapa boleh. Boleh Okay, so dia ada total 9 video. So saya bagi awak tengok dalam 4 video macam tu. Okay, lagi 5 video tu kita belajar dalam kelas. Okay. Okay, alright. Okay, I think that's all for today's class. If you have no more question, itu sahaja. Thank you, class. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay. Thank you, Miss. Bye. Bye. Have a great week. Jom bola tampar, Miss. Serius ah? Hehe. Saya main kejap lagi kalau tak hujan. Quarantine, Miss. Kuarantin tak apa. Sabar okay. Nanti lepas habis kuarantin, jom kita turun sama-sama. Alright. Okay. Bye, Miss. Bye. Alright. Bye-bye, Miss. Bye. Jumpa dekat sana, kafe. Kalau terjumpa, tegur saya. Dah jumpa Miss Bezumba hari tu. Ya Allah. Alah, saya tak cam muka awak. Awak tegurlah saya. Dah berani, Miss. Malu. Tak berani. Ya Allah, malu saya kat situ. Okay, Miss. Selamat tinggal. Okay, Bye-bye, bye. Miss. Bye. See you.
Marcel, Shira, Alvin dan Durisma.